Okay guys, we are back. Okay, Singapore Continental Logistics are back, and this is our default skin colors company skin colors. Alright, there may be changes in the near future, but this is for now the colors that we will be using. Okay, pada korang yang dah tengah tengok ni, okay, jangan lupa subscribe dan juga like the video if you do like. Okay, apa-apa komen biasa juga tulis kat bawah. Tak ada tempat kat atas, korang tulis kat bawah. And apa-apa feedback, we will read from there. Okay, to those truckers and Singaporeans atau dari mana-mana negeri pun lah. Okay, kalau korang nak join kita orang punya VTC, Virtual Trucking Company, okay, feel free to look us up at Trucksbook. And just type Singapore Continental and you will find us over there. Okay, just write an application form and yeah, you are one of us. Okay, yeah, jom kita nak gerak atau bagaimana, isi lah. Okay. Okay bro, gimana? Gimana? Bagi Mets ataupun Zurich. Mets ataupun Zurich. Okay, Semarang. Aku ikut korang lah. Zurich macam mana? Letak kan? Okay, amin. Zurich. Let's go. Yan pun ambil job eh? Ah, betul. Sama tempat juga Zurich. Ah, betul. Ada tak job di Zurich? Zurich, okay. Hey guys, aku buat ada job Apa? Okay, mana pergi?
Zurich juga, Zurich juga. Hai Heli, hai Heli. Ada yang terus ah ni. Pek kecil. Okay, choose container, brother. Ya, tengah nak loot. Abang datang, si cantik manis. Dey, naik pavement dey. Assalamualaikum semua. Pergi. Boleh, boleh. Naik right lah, naik right yang ada. Naik right. Eh, siapa nak lead? Aku kalau lead, dah pecut. Ya, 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 ya. Okay, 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 aku lead, tidak, tidak. Kufar sini tak ada lagging eh. Menggelancar nampak kan?
kawannya gini je. Tahu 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 kenapa? Serius je. Ah, so kau dah macam kuda sirit tu. Punya container colourful ke apa? Rasa dia punya degung lah. Yang baru punya update baru rasa dia punya degung kan. Dia punya horn dalam tunnel. Ah, baru lagi sedap. Dia punya air horn dia.
Bila ni Truckers MP nak buat update ni? Geram je. Left 7. Ni tak betul-betul ni, melekat cicak tu kat tepi. Trailer dah langgar sikit tu nak datang. Apa-apa? Aku trailer dah langgar sikit kat belakang. Tapi ada damage je? Tak ada kan? Ada damage. Exit. Heh, tahulah Wan. Kalau aku dah jalan terus lah. Company nak hantar eh? Bukan kan? Tak. Aku lain company ya, GPS bilang lain. Majenti. Mai问题啊, postpaid
mana apa tu, China Bukit eh? Mana pergi Yan? Job mana? Mana? Tak dengar? Center. Oh, okay. Salzburg. Okay, aku cek je. Salzburg. Okay, ada. Strasbourg eh? Bukan, Salzburg. The one with the Z, Salzburg. Okay, jap. Dia nak kena isi minyak, Eh, kalau Zurich, lalu sana tak? Eh, kepala otak sini lah, Zurich. Itu masa kita kat sini, kau nak kena apa? Eh, aku punya pick up jauh sikit.
Eh, Dul, aku tak ada lah. Aku ikut korang lah. One dah ambil. Return lagi. Mana Wan? Tak tahu, saya juga tempat dia jauh sikit. Pergi kau tengok lah ni budak. Tempat terselit yang kau masuk. Kambing. Ya, ya, return.
Jaja. Gelap ke tempat? Biasa je. Maintaining 85, maintaining 85. Ya, yeah, belakang okey. Okay, tak ada hal. Aku ibarat safety car lah ke. Color pun dah menjadi tu. Ah, mampus safety car. Aku nampak. Asal dia kata dekat belakang. Kau tadi glitch lah, lebih api langgar. Kau glitch lah, tengah-tengah road so kau berhenti macam gitu. Yes. Aku tengah jalan ni. Aku entam so kena 94%. Macam lah, you don't center pun. Tak ada, just go ahead. Jan. Ha. Okay, gerak, Wan.
Kena 3 meter distance lah. Gelap gila. Yan, kau jalan depan aku Yan. Aku enjin tadi mati-mati lah. Takut langgang kau pula. Perut aku set pergi service tau. Jadi nanti on the way tu ada service center lah. Okay, okay, okay. Kalau ada ais kacang pun tak apa juga. Berapa klik? 350. Nanti kejap lagi kau sampai service center. Okay. Saya dapat exit macam itu macam. Dia dah masuk Juna pula tu. Masalah pakai nama lagi apa? Betul cakap. Thank you.
Okay, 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 tak ada hal, tak ada hal. Tadi mati satu kali je. Okay. Mungkin sebab aku tadi petang tukar spark plug lah. Still engine mana ada spark plug lah. Kira okay, aku punya spark plug dia punya damage dia absorb lah kira. Eh? Eh? Kau ngakal. Tol, tol, tol lihat depan. So, masuk tol berapa kena bayar kat sini? 23 pound, no problem, baby. Nampaknya macam gitu jugalah kan. Cuma makan. Bidang cari kat sini, sorry, sorry. No problem, no problem. Mana, mana korang?
Okey, so nampak. Yan, senyap je Yan. Oh my gosh, you have gone offline lah pula. Sure lah, just because tak on headlight. Yeah, tak apa, tak apa, tak apa. We go out. Kena masuk balik ni jap. Mana diorang, mana diorang, kita orang cari. Kita cari diorang, kita cari diorang. Aduh. Dia kena kick pula. Okay lah guys, that's it for tonight lah eh. Okay, we continue tomorrow. Okay, dekat multiplayer Trucker SMP juga. Okay, we will be driving around macam biasa, Singapore Continental Logistics. Okay, for now signing off. Bye bye.